TV KPM. Dari Melaka ke negeri Pahang, singgah di Johor beli berangan. Dari Melaka ke negeri Pahang, singgah di Johor beli berangan. Ucapkan selamatlah datang, apa yang kurang dicaci jangan. Ucapkan selamatlah datang, apa yang kurang dicaci jangan. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua, apa khabar? Seperti biasa di jam 11 pagi anda sedang menonton Teroka bersama dengan saya Mira dan juga Cikgu Wan Syah. Yeah. Ha, okay, kepada mereka di rumah yang macam tertanya, apa ni kita nak belajar nyanyian ke apa ke kan? Tidak, hari ini kita akan belajar mata pelajaran ataupun subjek geografi untuk murid-murid menengah rendah. Tapi sebelum tu macam biasalah, kita kena menjaga SOP kan Cikgu? Betul. Kita dalam kelas, jadi kita pakai pelitup muka, kita menjaga jarak dan yang paling penting sekali sentiasalah sanitize tangan kita. Okey, dipersilakan Cikgu. Okey. Okey, kemudian saya pula. Okey. Kita kena amalkan di dalam norma baru ni. Dan bolehlah kita buka pelitup muka. Baik. Okey. Wah, okey Cikgu. Ready Cikgu eh? Okey. Siap. Wow, saya mengah pula masuk tadi dah pagi-pagi dah macam ni, ha, tak sempat warm up. Cikgu Wan Syah steady eh. Okey cikgu, mungkin cikgu boleh perkenalkan sedikit tentang latar belakang cikgu, dari sekolah mana dan berapa tahun dah cikgu ajar mata pelajaran ni? Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Nama saya ialah Wan Syahrazuddin bin Wan Abdul Razak. Saya mengajar di SMK Taman Medan Petaling Jaya. Dan saya dah mengajar geografi ni selama lebih kurang 11 tahun. Wow, 11 tahun cikgu. Ya. Yeah. Lama tu. Dan hari ni topik kita merupakan peta lakar dan juga lakaran peta Malaysia. Yeah. Kalau dalam geografi, ini dalam topik keberapa tu cikgu? Ini ialah bab ketiga dan keempat. Bab ketiga dan keempat untuk murid-murid tingkatan satu, ya. Tingkatan satu. Baik, dan di studio juga cikgu, bukan hanya ada kita berdua sahaja dan juga bukan mereka di rumah sahaja, tetapi ada juga murid-murid cikgu yang akan teman kita selama satu jam. Betul, tepat sekali. Manakah mereka, gerangan tuan hamba? inilah dia. Ala comelnya, nam-nam dekat belakang ni. Mungkin cikgu boleh perkenalkan mereka seorang demi seorang ataupun mereka perkenalkan diri mereka. Lebih baik saya serahkan pada mereka untuk memperkenalkan diri sendiri. Boleh, silakan adik-adik. Hai, nama saya Tisha. Saya lahir di Selangor. Okey. Assalamualaikum semua. Nama saya Maya Jasmine binti Muhammad Faiza. Cikgu dan rakan-rakan sekalian boleh panggil saya Maya. Maria, seterusnya. Selamat sejahtera, nama saya Rofina Kampis dan anda boleh panggil saya Rofi. Selamat sejahtera semua, nama saya Daksha Yani, anak perempuan Saravanan. Cikgu dan rakan-rakan semua boleh panggil saya Daksha. Okey, seterusnya. Hai, Assalamualaikum. Saya Zainal Batisa dan Cikgu Kisli. Cikgu dan kawan boleh panggil saya juga. Wah, comelnya semua. Semua lengkap berpakaian sekolah, cikgu. Ya, yeah, of course, tentu. Ini murid-murid cikgu lah ni. Ini ialah pelajar daripada saya pinjam. Saya pinjam daripada SMK Perempuan Seri Aman. Mereka ialah pelajar yang terbaik di sekolah tu. Yeah. Dan dipilih oleh guru mereka. Baik, semua dah perkenalkan diri masing-masing kan? Ada yang belum bersuara lagi? Semua dah bersuara? Semua dah bersuara lah tu. Agaknya. Okey. Okey, baik. Cikgu, tadi cikgu kata mereka dipinjam dari sekolah SMK? SMK Perempuan Seri Aman. Seri Aman. Okey, baik. Saya rasa semua pun dah tak sabar nak belajar tentang topik geografi ni dengan lebih dalam. Ada peta Malaysia, ada segala-gala globe lah semua ada kan. Saya pun nak belajar juga.
dengan cikgu. Tapi sebelum tu macam biasalah cikgu, kita berhenti berehat dulu boleh cikgu? Boleh, tekak pun dah kering tadi. Kita dah menyanyi, kita dah joget tadi kan. Kita berhenti berehat dulu, kita minum-minum air dulu. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana, hanya di Teraka. Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Teroka. Masih lagi bersama dengan saya dan juga Cikgu Wan. Dan juga di studio bersama dengan kami ialah murid-murid ataupun adik-adik SMK Perempuan Seri Aman Petaling Jaya. Baik Cikgu, tadi Cikgu dah kata lepas kita berhenti berehat ni, Cikgu nak ajar tentang peta Malaysia, lakaran Malaysia kan, betul? Betul-betul. Betul, tapi sebelum tu macam biasalah Cikgu, memandangkan kita masih lagi dalam norma baru, kita kena ikuti SOP yang telah ditetapkan. Seperti tadi, pakai pelutup muka, cuci tangan menggunakan air dan juga sabun. Kalau tak ada, tak mengapa, boleh saja guna hand sanitizer. Ingat kepada murid-murid yang dah nak kembali ke sekolah. Baik cikgu, dipersilakanlah cikgu untuk ajar kita punya geografi ni, lakaran peta Malaysia. Silakan. Terima kasih. Baik, jadi saya akan mulakan dengan peta lakar. Ya. Tajuk kedua nanti kita akan masuk lakaran peta Malaysia. Jadi untuk peta lakar ni, orang akan pelik. Orang akan tanya, kenapa apa peta lakar tu? Kenapa dinamakan peta lakar? Baik, dalam geografi, peta lakar ni adalah gambaran daripada atas ataupun daripada udara. Okey, kalau gambaran saja kita pandang daripada 45 darjah. Boleh perhatikan slide yang cikgu dah sediakan. Baik, ini ialah contoh ya, KLCC yang dipandang daripada sudut 45 darjah. Jadi ini kita panggil gambaran. Kalau kita gerakkan kamera itu naik ke atas, betul-betul pandang di bahagian atasnya, maka kita akan nampak, kita tak akan nampak ketinggian bangunan tu. Kita tak nampak bayang-bayang dia. KLCC pandangan 180, kita akan nampak gambaran. Mungkin ada dalam gambar yang seterusnya. Okey, tak perlu lagi. Okey, so gambaran yang seterusnya tu akan menunjukkan peta daripada udara. Itu dia. Itu dia cikgu. Itu gambarannya lah. Okey, baik. Jadi bagaimana nak melukis peta lakar ini? Okey. Caranya ialah yang pertama, kena ingat peta lakar mesti ada 5 ciri penting. Seperti dalam gambar tadi, tunjukkan tadi tu, pertama mesti ada tajuk. Kalau peta lakar tak ada tajuk, dikira salah semuanya. Okey, 5 benda ni mesti ada. Dalam gambar dah ada tunjukkan. Jadi yang pertama mesti ada tajuk. Yang kedua, mesti ada pemidang. Pemidang tu ialah kotak. Kotak. Sebab peta tu mesti berada dalam kotak. Tak boleh letak macam itu sahaja. Jadi pemidang tu mesti ada. Itu yang kedua. Yang ketiga, mesti ada arah mata angin. Kalau tak ada arah mata angin, macam mana kita nak tahu arah yang lain kan? Betul. Mira tahu tak apa arah-arah mata angin yang lain? Cikgu dah soal saya. Okey, saya cuba jawab ni cikgu. Kalau boleh, salah cikgu betulkan saya. Arah mata angin yang dekat bawah tu kan cikgu? Mula daripada atas sekali. Mula dari atas sekali. Cikgu terangkanlah apa tu sebenarnya arah mata angin. Okey, so mata angin tu ada 4 arah mata angin utama. Okey, yang atas sekali ialah utara dan selalu ikut pusingan jam. Okey, utara, timur, selatan, barat. Selalu orang silap. Utara, selatan, timur, barat. Tak nak macam itu. Ikut susunan, ikut pusingan jam. Utara, timur, selatan, barat. So mesti ada mata angin. Itu yang ketiga. Yang keempat ialah simbol. Simbol paling penting dalam peta lakar. Ya, sebab dalam peta lakar kita tak boleh nak lukis gambar. Betul? Tak boleh nak lukis pokok getah tu rendang atau pokok kelapa tu bengkok ke tegak, tak boleh. So kita gunakan simbol. Simbol paling penting. Dan yang kelima, tentulah yang menunjukkan maksud-maksud semua simbol tu, iaitu petunjuk. Jadi 5 perkara ini perlu ada, iaitu tajuk, pemidang,
arah mata angin, simbol dan juga petunjuk. Itu ialah ciri-ciri bagi petelakar. Okey, baik. Sekarang ni cikgu nak tayang satu video. Okey. Kemudian cikgu ada tugasan pada pelajar-pelajar tu. Pada murid-murid tu. Untuk saya ada cikgu? Ada tentu. Ada sekali. Okey. Okey. Baik. Jadi selepas ini akan ditayangkan video. Cikgu nak awak perhatikan video tersebut dan cuba kenal pasti yang mana terjadi secara semula jadi dan yang mana terjadi secara buatan manusia. Maksudnya manusia ada masuk campur tangan dalam pembinaan benda-benda tu nanti. Ciptaan-ciptaan tu nanti. Okey, jom kita tengok video tu. Video yang cikgu dah sediakan khas untuk kita semua. Yes. Ayuh kita saksikan. Didik TV KPM. Okey, itu dia video Malaysia Truly Asia. Ya Allah, Mira. Bila tengok video tu tadi, tak sabar nak pergi bercuti. Dah lama kita tak bercuti. Betul, cikgu. Lagi-lagi musim-musim macam ni kan, terpaksa duduk kat rumah. Bila tengok video tu macam, wow, cantik Malaysia ni sebenarnya kan. Yeah. Baik, cikgu. Tadi cikgu kata nak soal murid-murid yang dekat sekolah tu. Iaitu adik-adik kita SMK Perempuan Seri Aman Petaling Jaya. Ada 6 kesemuanya. Manis-manis hari ni. Dipersilakanlah cikgu soal dia orang tengok macam mana. Baik. Jadi awak dah lihat video tu tadi. Ada pelbagai gambar-gambar di dalam itu ataupun video bentuk-bentuk yang ada dalam itu, yang mana secara semula jadi dan yang mana dibuat oleh manusia. Siapa boleh namakan? Siapa nak jawab? Cuba angkat tangan. Siapa boleh dia? Okey, silakan. Zuliana. Hutan. Ya, betul. Baik, dalam video tu ada tak nampak nama hutan tersebut? Siapa? Siapa agak-agak mata dia tajam nampak nama hutan tu? Semua tersenyum, tersipu-sipu macam tu, cikgu. Dia nampak tapi terus tembus ke belakang. Gurau je, ya. Okey, hutan yang ada dalam itu tadi, kalau yang pertama ialah air terjun Serendah di Selangor. Bestnya air terjun, sejuk je kan? Betul. Yang keduanya ialah hutan belum di Perak. Itu ialah benda yang terjadi secara semula jadi. Sebab tak ada siapa yang buat. Secara semula jadi, dia terjadi. Okey, ada lagi tak yang nampak apa-apa dalam video tu? Menara Kuala Lumpur. Itu siapa yang buat tu, Rofina? Siapa yang buat, Rofina? Manusia. Betul. Manusia yang membuatnya. Ada ke menara yang terjadi secara semula jadi? Tak ada, cikgu. Tak ada. Kalau ada kiamat dunia. Jadi, itu ialah buatan manusia. Ada siapa-siapa lagi nampak apa-apa? Cikgu, ada pulau. Pulau. Ada pulau. Pulau apa tu, Daksha?
Pulau Redang ke cikgu? Pulau Redang, wow. Ya. Ada pelbagai pulau dalam Malaysia ni. Pulau Redang, Pulau Perhentian, Pulau Pangkut, Pulau Langkawi. Shopping, yeah. Bestnya shopping kat Langkawi. Makan coklat banyak cikgu kat situ. Okey, jadi pulau-pulau tu juga terjadi secara semula jadi. Okey, baik. Jadi itu ialah contoh-contohnya ya. Terima kasih murid-murid semua. Jadi di sini saya ada beberapa gambar saya nak tunjukkan. Okey. Baik. Jadi kalau kita lihat gambar yang pertama. Saya tak nampak pula gambar yang pertama ya. Gambar yang di atas tu. Gambar yang di atas tu gambar apa? Siapa nak jawab tu? Gambar apa? Kalau tak nak jawab, saya jawab. Boleh, silakan Mira. Saya jawab. Gambar ni merupakan gambar gunung. Gunung. Betul kan cikgu? Gunung. Betul, betul gunung. Betul. Sebab nampak awan kan, lapisan awan. Lepas tu ada lagi di atas tu. Tapi gunung apa? Sebab nampak gunung tu memang nampak memang memang tersergam indah. Memang kita kenal lah gunung tu. Ya. Saya, okey. Saya bagi cikgu, saya bagi clue ya. Okey, apa dia cikgu? Dia berada di negeri bawah bayi. Oh, di negeri bawah bayi. Saya tahu dah. Saya tahu dah. Mungkin adik-adik nak cuba. Tu ada yang angkat tangan tu. Mariam. Apa Mariam? Gunung apa? Gunung Kinabalu. Wah, betul. Bijak budak ni. Okey, Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu terjadi secara semula jadi. Jadi bila terjadi secara semula jadi, kita namakan dia simbol fizikal. Simbol fizikal. Okey, gambar yang di bawah pula. Nampak gambar di bawah? Okey. Apa gambar di bawah tu? Ada air di bawahnya. Kemudian ada pokok-pokok. Nampak pula akar-akar yang terkeluar. Apa tu? Siapa yang jawab? Siapa tahu? Okey. Ya, yeah, Rofina. Paya Bakau? Ya, yeah, Paya Bakau. Paya Bakau ialah kawasan hutan. Ya. Jadi kalau hutan, simbol? Fizikal. Bijak. Okay. Memang bijak. Cikgu, maksudnya kalau yang ciptaan semula jadi ni semua fizikal lah? Semua fizikal. Okey, baik. Semula jadi semua fizikal. Okey, gambar seterusnya. Terpusing pula. Okey, nampak ya? Alright. Sengit ke? Okey, betul. Okey, yang pertama di atas. Itu terang lagi bersuluh. Apakah itu? Tu laju tu. Silakan. Damia. Masjid apa, Damia? Masjid ni berada dalam negeri di mana awak berada sekarang? Masjid Shah Alam. Masjid Negeri Shah Alam. Masjid ni terjadi secara bagaimana? Adakah semula jadi ataupun buatan manusia? Siapa boleh jawab? Manusia ya, Damai jawab tadi. Buatan so manusia yang buat. Jadi apa saja yang manusia buat, kita kenali dia sebagai simbol budaya. Simbol budaya. Okey, yang ini saya nak tanya Mira lah. Kita tanya Mira nak. Boleh, boleh. Silakan cikgu. Yang di bawah tu. Yang di bawah. Okey. Sebab cikgu, saya nak jawab tapi kebetulan dah ada jawapan di situ cikgu. Tak apa. Jawab je, jawab je. Tasik Kenyir. Tasik Kenyir. Kat mana tu? Tasik Kenyir di Terengganu. Cikgu. Dah sebab ya, betul. Betul, di Terengganu. Baik, Tasik Kenyir, Mira. Jadi, adakah dia fizikal atau budaya? Tadi cikgu kata kalau fizikal tu semua yang semula jadi. Jadi kalau Tasik Kenyir, dia ada trik sikit cikgu. Ya. Yeah. Sebab dia merupakan tasik buatan manusia. Tapi dia tasik. Ya. Saya pilih untuk budaya. Budaya, betul. Tepat sekali. Okey, jadi ada beberapa perkara yang contoh kalau macam tasik ataupun sungai. Jangan semua jawab fizikal. Sebab ada tasik dan ada sungai yang dibuat oleh manusia. Contohnya macam sungai itu mengganggu, jadi kita luruskan sungai tersebut. Jadi manusia dah campur tangan. Maka dia menjadi budaya.
Macam Tasik Kenyir. Tasik Kenyir tu sebenarnya dulu hutan. Tapi sebab nak buat empangan Kenyir, maka mereka bina satu binaan untuk menghalang air sungai tadi. Jadi bila air tu dah dihalang, dia berkumpul menjadi tasik. Jadi manusia dah campur tangan di situ. Kalau dia tak buat empangan tu, tak adalah tasik tersebut kan. Jadi sebab itu Tasik Kenyir ialah tasik, simbol budaya. Okey, okay. Jelas ya? Jelas. Okey, clear. Baik. Jadi cikgu akan tunjukkan bagaimana kita nak membina petelakar ini. Okey, kalau boleh tunjuk gambarlah, ada slide tu. Okey. Cara membina petelakar. Cara membina petelakar. Okey, dalam gambaran tu awak lihat sebelah kiri tu ialah gambaran yang dipandang daripada sudut 45 darjah. Rumah bumbung merah, masjid kubah kuning, rumah coklat, pokok kelapa getah yang rendang. Bila ditukar kepada petelakar, semua tu hilang. Okay, kalau diperhatikan, kita nampak tajuk, kita nampak rumah-rumah tu. Tapi bila jadi petelakar, dia tak panggil rumah dah. Kita panggil dia petempatan. Lepas tu masjid yang kubah kuning, kubah biru, kubah coklat, semua tu hilang semuanya. Dia bentuk kotak dan ada simbol anak bulan di atas. Itu ialah simbol bagi masjid. Itu cara membinanya. Kemudian segala-gala simbol tu kita letakkan dalam ruangan petunjuk. Sebab itulah kena ada petunjuk kan cikgu? Mesti. Cikgu, kalau petunjuk tu macam tadi kan cikgu kata ada masjid, tapi kalau dalam petunjuk tu tak buat simbol dia betul-betul, macam mana? Tolak markah. Oh, tolak markah lah. Senang je cikgu, tolak markah lah. Sebab dia mesti lengkap. Betul. Kalau tak lengkap, macam kita lah pakai baju Melayu apa semua, tak ada songkok. Lengkap ke? Tak lengkap. Betul. Jadi pada saya, kalau budak jawab, pelajar, murid jawab tak lengkap, semua cantik. Tajuk tak ada. Umpama pakai baju Melayu tanpa songkok dan brush. Betul. Tak cantiklah jawabnya. Yep. Jadi mereka yang kat rumah tu faham kan macam mana cara nak buat petelakar, dan juga murid-murid di sekolah perempuan, sekolah menengah perempuan Seri Aman Petaling Jaya. Faham semua eh? Okey. Faham. Okey, ceria sikit. Thumbs up. Okey, sebabkan mereka semua faham, kita pun faham juga. Kita pun okey kat sini. Tapi kita berhenti berehat dulu cikgu. Lepas ni cikgu nak ajar apa pula? Lepas ini kita akan bagi satu latihan pada mereka. Ada latihan. Ini segmen teroka kan? Jadi kita nak budak meneroka. Okey, lepas ni kita meneroka bersama-sama. Jangan ke mana-mana, hanya di Teroka. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali kita di Teroka. Okey, cikgu tadi cikgu kata kita nak meneroka bersama-sama di segmen yang ketiga ni. Ada sedikit latihan dekat saya kepada murid di rumah dan juga murid-murid yang berada di sekolah. Okay. Apa latihan tu cikgu? Baik, saya mulakan ya. Okey, cuba awak perhatikan gambar yang akan dipaparkan sebentar lagi. Jika pelajar murid-murid di rumah, boleh buka buku teks muka surat 33. Muka surat 33. Muka surat 33. Ada satu gambaran di situ. Gambaran 45 darjah. Kalau awak lihat, awak akan nampak beberapa rumah yang bumbungnya merah. Balai polis yang berbumbung biru, hospital, sekolah dan sebagainya. Ini tugasan ya. Jadi cuba buat satu petelakar daripada gambaran yang diberikan ini. Okey. Kita akan bagi masalah pada mereka ya. Cikgu bagi masa kepada murid-murid semua untuk lengkapkan petelakar ini. Okey. Sambil mereka membuat latihan tersebut, kita nak masuk ke tajuk yang kedua. Okey, tajuk kedua. Apa tajuk kedua tu cikgu? Lakaran Peta Malaysia. Baru kita nak masuk ni, Peta Malaysia. Betul. Okay. Sebelah sana pun saya dah letak dah. Good morning Malaysia. Selamat pagi Malaysia. Dengan gambaran-gambaran semua tu ya. Okey. Baik.
tengok video tadi kan, dengar lagu yang kita nyanyi mula-mula tadi kan. Apa tiga negeri yang ada dalam lagu tersebut? Okey, tiga negeri. Negeri pertama yang saya akan sebut ialah negeri Pahang. Ya, semangat ni orang Pahang cikgu. Ya, yeah. Orang Pahang semangat. Sama kita, sama. Oh, sama Pahang. Hai, sekejap lagi jadi rodong koi lah. Okey, pertama negeri Pahang. Kedua, negeri Melaka. Ya, yeah, dari Melaka ke negeri Pahang. Ke negeri Pahang. Singgah di mana? Singgah di Johor. Nak beli berangan. Betul. Sekarang mana-mana pun ada berangan kan? Okey. So dari Melaka hendak ke Pahang singgah di Johor. Jadi ada tiga negeri. Okay. Itu adalah beberapa buah negeri dalam Malaysia. Ada berapa negeri dalam Malaysia sebenarnya, Mira? Sebenarnya dalam Malaysia ni ada, okey, kalau salah cikgu betulkan saya lagi boleh, sekali. Boleh. Kau tak boleh tanya murid-murid tu. Saya sambil-sambil buat kerja dia kita kacau sikit. Kita tanya mereka lah, tengok tu tersenyum je tahu jawapan tu. Ya, siapa tahu? Ada berapa negeri dalam Malaysia? Rofina tahu tu cikgu sebab dia senyum tadi kan. Silakan Rofina. 13 buah negeri. Tetapi bendera ada berapa jalur? 14 jalur. Satu lagi tu apa? Cuba kita tanya orang lain pula. Kita tanya Daksha. Boleh Daksha? Boleh. Siapa tu sebelah tu? Kisha. Kisha. Cikgu, wilayah persekutuan ke cikgu? Wilayah persekutuan, betul. Betul. Tapi rasa muskil pula. Wilayah persekutuan kan ada tiga. 13, campur tiga. 16. Dah 16. Jalur ada? 14. 14. Mana pergi lagi dua? Siapa nak cuba? Ya, Mariam. Cikgu, wilayah persekutuan ada, dia macam satu persekutuan tapi ada tiga kawasan. Tepat sekali. Sebenarnya. Jadi dalam Malaysia ada 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Disebut satu wilayah persekutuan sebab pentadbiran yang sama. Tapi tiga kawasan yang berbeza. Iaitu wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Wilayah persekutuan Putrajaya. Dan yang ketiga, wilayah persekutuan Labuan. Jadi walaupun nampak tiga, ini selalu murid-murid mesti dia confuse. So walaupun nampak tiga, tapi sebenarnya dia ialah satu pentadbiran. Okey, sebab tu 13 sebuah negeri dan satu wilayah persekutuan. Jangan jawab pula yang tadi cikgu tanya, mana pergi lagi dua tu? Jangan jawab pergi kat Bintang. Bintang jangan, salah. Kita jentik jari dia. Okey, baik. Jadi kita pergi kepada peta Malaysia. Okey, baik. Saya nak cubalah. Nak cuba test. Kita nak cuba uji. Uji saya. Nervous lagi sekali saya. Kesian tengok murid-murid tu semua tengah buat. Nak tanya dia, kesian je saya tanya Mira lah. Okey, boleh cikgu. Negeri apa ni Mira? Negeri apa tu? Okey, cuba cikgu bagi nanti clue sikit. Saya pegang pun terbalik. Sorry. Nampak ni? Ini Semenanjung Malaysia. Baik. Negeri ni berada di sini. Di situ. Saya bagi bagi clue lah ya. Bagi hint sikit cikgu. Apa tu? Negeri ni selalu masa sekolah-sekolah dulu kita pergi kantin kita beli dia dulu untuk makan. Bunyinya kruk krap kruk krap kruk krap. Kruk krap kruk krap kruk krap. Kruk krap dia punya panjang macam tu. Buat daripada ikan. Buat daripada ikan. Oh, Terengganu. Saya tanya makanan dia tadi. Apa cikgu? Makanan tadi tu apa? Keropok. Keropok lekor. Yang mana terkenal datang daripada negeri Terengganu. Okey. Baik, cikgu nak tanya murid-murid lah sambil dia buat tu kita kacau lah sekejap. Apa ibu negeri bagi negeri Terengganu? Okey. Terengganu. Silakan Zuliana. Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. Betul. Jadi hebat. Kuala Terengganu ni walaupun dia terkenal dengan keropok lekornya, tapi jangan lupa ada satu haiwan yang agak terkenal juga dengan negeri Terengganu ni. Ya, dan juga Mariam makan tangan. Apa dia Mariam jawapannya? Penyu.
Penyu. Penyu. Betul. Ha, betul. Ha. Semalam adalah orang tanya saya, cikgu, kenapa penyu tu pergi Terengganu je bertelur? Kenapa tak pergi negeri-negeri lain? Kenapa cikgu? Ha. Jadi nak tanya penyu, penyu tak kena jawab. Jadi saya fikirlah, sebab Terengganu kan pantai dia panjang. Kemudian penyu-penyu ni pula datang daripada lautan Pasifik. Mungkin dia nampak Terengganu, dia landing kat Terengganu dululah. Mungkin kisah perjalanan penyu tu. Penyu tu, penyu tu terkenalnya di rantau Abang. Okey, kita pergi pula lah negeri yang kedua. Dengar pula lagu pasal penyu. Kita tengok penyu telur. Okey. Okey. Ni negeri apa pula ni? Cikgu tunjuk dulu ya. Negeri apa ni? Macam ni bentuk dia. Semenanjung Malaysia. Semenanjung Malaysia. Dia berada dekat sini. Tengok Abang Cameraman pun nak jawab dah. Angkat tangan juga tu Abang Cameraman. Angkat tangan jawab juga. Negeri apa ni? Okey, lagi sekali cikgu hint sikit. Hint? Okey, jangan buat malu tau. Okey. Negeri ni terkenal dengan kain tenun. Kain tenun. Saya akan jawab Pahang lah cikgu. Betul. Negeri kita kan. Pahang Darul Makmur. Okey. Siapa kita nak tanya? Kita tanya Damia. Damia, apakah ibu negeri bagi negeri Pahang? Senyum je tu. Kita kacau dia tengah buat peta. Okey. Siapa tahu? Daksha, yes Daksha. Kuantan. Baru-baru ni kan dah dimasyhurkan Kuantan sebagai bandar raya. Yelah, sama-sama Pahang kan kita bangga. Sama-sama Pahang. Lagi satu kan cikgu, Pahang besar. Saya nampak dia punya bentuk berbanding negeri yang lain. Kan, ya. Dalam semenanjung Malaysia, Pahang ialah negeri yang paling luas. Perak negeri paling lebar. Okey. Kita try satu lagi ya. Boleh. Pahang terkenal dengan ikan patin ya cikgu. Ya, tapi saya tak suka makan ikan patin. Tak suka. Okey, cikgu. Baik, dia ada warna biru, merah, kuning. Pilih biru ya. Kita pilih biru. Mana biru? Okey, biru. Manakahnya? Wah, besar juga biru besar ni. Besar biru ni. Dah ada orang jawab. Sebabkan dia besar, dia di sebelah sana lah tu. Belah mana tu? Di sebelah orang panggil... Malaysia? Timur. Kita semenanjung Malaysia ialah Malaysia Barat. Dua negeri ini berada di Malaysia Timur. Jadi negeri ini ialah negeri apa? Sabah. Negeri di bawah Bayu. Okey. Siapa nak jawab? Apakah ibu negeri bagi negeri ini? Okey. Siapa yang belum jawab lagi? Okey, Rofina angkat tangan dulu tadi. Ya, Rofina. Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Nak tanya sesuatu lah. Nak tanya siapa? Nak tanya Mira ke tanya mereka? Silakan tanya mereka. Okey. Tadi kita dah tahu Sabah terkenal dengan Gunung Kinabalu. Apa lagi yang terkenal di Sabah? Apa lagi terkenal di Sabah? Saya dengar ada jawapan-jawapan ya di dalam studio ni. Abang-abang kameraman nak jawab kot. Okey, silakan. Ya, Kisha. Cikgu, Gunung Kinabalu. Dah sebut tadi Kisha. Gunung Kinabalu salah satu perkara yang yang istimewa, yang unik di Sabah. Apa lagi perkara-perkara lain yang ada di Sabah? Ya. Adakah ini sejenis burung? Burung. Burung tu jiran dia. Lepas ni kena tanya. Okey. Siapa tahu? Nak tanya ke Abang Kameraman tak? Abang Kameraman dah tahu jawapan dah cikgu. Dah tahu dah. Okey, cikgu beritahulah. Sebenarnya ada banyak perkara istimewa ni. Okey, kalau kita pergi ke... Pernah pergi Sabah? Pergi Kota Kinabalu? Pernah cikgu. Pernah, okey. Pernah tak berjalan nak pergi ke Kundasang? Okey, ada satu jambatan di situ yang terkenal dan dijadikan lagu.
Okey, tahu. Ha, mula dengan huruf T. Ya. Nak nyanyi sikit ke cikgu? Silakan. Okey, kita nyanyi sama-sama lah cikgu sikit. Okey. Jambatan tanpa ruli. Itu je lah yang lain-lain tak kira nak nyanyi ya. Okey, so jambatan tanpa ruli ialah salah satu jambatan gantung yang terkenal jugalah di Sabah, ya. Okey, tu negeri Sabah. Sabah. Okey, baik cikgu nak tanya ada yang dah siap? Kita tengok hasil kerja mereka. Ada yang dah siap? Belum. Okey, tunjukkan hasilnya. Tengok sikit dah buat sampai mana. Ah. Tapi tunjuk je. Tunjuk je. Okey, ah, nampak tu. Ya. Amboi. Oh, tengok Rufina. Ha. Siap berwarna. Ha, itu belum siap lagi tu. Ha. Kau dah siap, frame dia mesti gold color kan. Oh, warna tak kisah cikgu. Tak boleh, warna mesti ikut warna piawai yang ada dalam peta tu. Ha, saya cakap tadi pemidang gurau je. Okey. Sementara mereka masih lagi buat, kita tanya lagi. Okey, satu lagi negeri. Apa itu? Tadi sudah Sabah bah. Sabah bah. Sabah bah. Sekarang ni kita tunjuk negeri ini kita pula. Kita kamek lah. Kita kamek. Kita kamek. Panjangnya dia. Ya. Ini negeri apa? Negeri. Nanti jangan jawab. Sas. Kita tanya murid-murid yang ada. Siapa nak? Daksha dah jawab tadi? Okey, Daksha. Angkat tangan dulu. Sarawak. Sarawak inilah tadi yang Kisha beritahu yang ada berkaitan siapa Kisha ya? Kisha ke Rufina? Rufina. Yang beritahu ada kaitan dengan burung. Betul. Tu. Burung apa yang terkenal yang mewakili negeri Sarawak? Cikgu nampak Damia angkat tangan tadi. Silakan Damia. Burung kenyalang. Ya, betul. Burung kenyalang yang paruhnya besar warna kuning tu. Boleh menari tarian kenyalang. Menari lagi. Okey, jadi negeri Sarawak ni ialah negeri yang paling luas dalam Malaysia. Oh, ya ke cikgu? Ya. Seluas, tak ingat nombor yang terperinci, tapi 144,000 kilometer persegi. Wow. Dia ada nombor-nombor lagi, tapi yang saya ingat 144,000 luas. Wow, sangat luas. Kalau dikira, Sarawak ini sama besar dengan semenanjung Malaysia. Wow, besar cikgu. Ya, sangat luas. Tapi dia punya ibu negerinya Comel je nama. Comel, siapa tahu ibu negeri bagi Sarawak. Ya. Mira tengok siapa angkat tangan. Okey, silakan Mariam. Kucing cikgu. Ya, betul. Kucing Comel nama ibu negerinya. Tapi jangan eja K-U-C-I-N-G. Sebab dia bukan. Ejanya ialah K-U-C-H-I-N-G. Betul. Kucing. Okey. Jangan pula kucing macam tu. Okey cikgu, kita dah meneroka jauh dah ni kan. Sampai ke Sabah, ke Sarawak semua. Dah penat juga meneroka ni. Aduh, sakit pinggang. Kita berhenti berehat sekejap cikgu boleh? Boleh. Okey, kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Hanya di Teroka. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Teroka. Kita sudah berada di semua yang terakhir. Pada mereka yang baru tengok, macam mana cikgu? Walau baru tengok ni dan habis. Tak apa, jangan risau. Boleh tengok cikgu Wan Shah semula di siaran ulangan ataupun tengok sahaja di YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Baik cikgu, di semua terakhir ni, cikgu nak uji lagi sekali ke saya cikgu? Ke dah habis dah saya punya ni? Belum. Selagi tak kerjakan host tak boleh kan? Okey, apa baik, cikgu? Kita nak tengok hasil kerja pelajar. Tadi mereka dah buat peta kan? Boleh tunjuk tak? Okey. Cuba angkat semua kertas masing-masing. Tengok. Wow. Cantik dan kemas. Ya. Dalam periksa biasanya ini membawa kepada 15 markah. Banyak semua cikgu bagi markah penuh. 20. Lebih 5. Sebab komplit ya, komplit. Okey. Baik. Alright, terima kasih semua. Semua cantik buat kan? Betul. Macam itulah yang dikehendaki. Mesti ada tajuk, mesti ada pemidang, mesti ada arah mata angin, mesti ada simbol-simbol di dalam peta tersebut dan juga mesti ada petunjuk. Jangan tertinggalkan mana-mana tu. Jangan tinggal. Okey. Okey. Baik.
sekarang ini kita dah main permainan negeri tadi, kita nak dera host kita. Dera saya, okey. Yeah. Tapi saya akan, kalau saya tak tahu jawapan, saya akan pass kepada adik-adik kita dari SMK Perempuan Seri Aman. Boleh? Boleh. Tapi okay, saya rasa mereka tak boleh tolong sebab dia ada kat rumah. Okey, tak apa. Apa dia, cikgu? Ini ada beberapa negeri dalam tangan cikgu. Cikgu serahkan negeri-negeri ini. Ha, kini negeri apa? Nanti saya tolong, jangan risau. Okey, dan satu lagi, halus je, pegang betul-betul. Comelnya yang ni, cikgu. Ya, mari kita ke sini. Okey, jom kita. Baik. Jadi kita dah buat puzzle di sini. Okey? Maaflah ya, puzzle ni buatan tangan. Jadi cantik, tidak cikgu sempurna sikit. Okey, so dalam tangan tu ada tiga negeri. Di mana letaknya? Okey, saya cuba, cikgu. Okey. Yang ini di sini tu, cikgu. Di sinilah. Betul ke, cikgu? Betul-betul. Negeri apa ni? Negeri apa eh? Dah tidak masuk. Allahu Akbar. Okey, negeri apa tu? Siapa tahu? Negeri? Dia pakai nombor. Pakai nombor? Negeri apa yang yang ada nombor? Yang ada nombor? Saya tahu dah. Negeri Sembilan. Betul. Negeri Sembilan. Jadi Negeri Sembilan ni apa ibu negerinya? Ibu negerinya ialah Seremban. Ya, betul. Tepat sekali. Okey, negeri yang kedua. Yang di sini. Di hujung, jauh di hujung, cikgu. Ya, betul. Ni orang utara, cakap utara kat negeri ni. Apa negerinya? Kedah, no. Okey. Baik, negeri Kedah. Apakah ibu negeri bagi negeri Kedah? Kedah. Siapa tahu? Alustar, cikgu. Okey. Dan yang terakhir ni halus je. Mana nak duduknya tu? Bukan di situ, cikgu. Saya main letak saja di sini. Pandai bergurau kan? Mana? Kita tengok mana lagi yang kosong. Mana? Main sini, main sini. Okey, depan sikit. Saya pilih. Ada satu slot tu. Ada satu slot tu. Ada di satu slot tu. Di mana, cikgu? Di sini pelah ni. Di sini. Di mana, cikgu? Macam ni. Ini sebahagian daripada negeri Pulau Pinang. Iaitu seberang Perai. Comel je di situ. Saja je dia tahu, tapi dia buat-buat tak tahu. Saja je ni. Okey. Ini ialah pelakaran. Lakaran peta Malaysia. Okey. Baik, tadi anak-anak dah tunjukkan tadi kan peta lakar tadi. Macam ini. Jadi kita ada tajuk. Okey. Kita ada pemidang kotaknya. Kemudian kita ada mata angin dan kita ada banyak simbol. Betul. Kalau tengok gambar tadi tu, dia ada lukis pokok kelapa, pokok kelapa, pokok getah, cantik kan? Tapi bila simbol, dia pakai yang sama saja. Semua gambar yang sama. Ni saya dah senaraikan beberapa simbol-simbol yang ada. Jadi yang bentuk macam ini ni, ini ialah sungai. Okey. Ni sungai. Okey. Kemudian yang bentuk macam ini ialah jambatan. Jadi tak kiralah jambatan tu jambatan gantung ke, jambatan besi ke, jambatan kayu ke, dia tetap simbol dia begini. Okey. Yang ketiga ni apa agak-agak? Pokok getah. Pokok getah, tapi kita tak tulis pokok getah. Kita tulis getah sahaja. Oh ya ke, cikgu? Kalau tulis pokok sahaja? Banyaklah nanti pokok kelapa, pokok pokok itu, pokok ini kan. Pokok cili pun masuk nanti. Okey. Dan yang seterusnya ini, ini apa? Itu ialah pokok juga. Pokok juga tapi tak pokoklah. Nama sahaja. Sawit. Kelapa. Mana dekat sawit tu? Okey, jangan keliru tau. Sebab simbol pokok kelapa dan simbol pokok kelapa sawit memang akan-akan. Saya tak salahkan Mira. Yeah. Sebab yang kelapa ni dia cuma satu garisan, tapi kelapa sawit dia ada dua garisan. Jadi ini ialah kelapa. Yang panjang tu. Yang panjang jalan raya. Jalan raya, betul. Okey, yang itu? Ya, itu ialah masjid, cikgu. Masjid, sebab ada bulan. Ya, bulan bintang pula. Ada bulan sabit. Jadi itulah masjid. Okey, yang ini, kotak ni. Okey, yang kotak. Cuba kita tanya mereka. Cuba tanya. Murid-murid. Okey, laju je tu. Angkat tangan. Siapakah? Siapa? Saya tak nampak. Siapakah? Kita pilih. Mariam. Okey. Silakan, Mariam. Pertempatan, cikgu. Pertempatan. Macam tadi saya sebut, kita tak sebut rumah.
Kita sebut petem patan. Jadi banglo besar ke, bumbung warna-warni pelangi ke, tak kira. Rumah tetap akan menjadi kotak empat segi berwarna hitam. Ha, ya. Okey, kemudian bawah ni ialah sekolah. Sekolah. Ha. Sekejap ya, mana sekolah ni? Ha, inilah sekolah. Okey, pipi. Ha, bukan pipi saya yang cantik gebu manis ni. Tapi apa dia pipi? Pipi pejabat pos. Pejabat pos. Saya nak jawab Pulau Pinang dah cikgu. Okey. Ha, mengata-kata Pulau Pinang ada dalam meter ni kan. Okey. Okay. BP, bukan sesi minyak. Tapi balai polis. Dan yang terakhir ialah hospital. Hospital. Okey, untuk pengetahuan, simbol-simbol sikatan ini memang dah piawai dalam buku teks. Tak boleh tukar-tukar. Okey, tak boleh P besar, P kecil, B besar, P kecil. Oh, jadi kena ikutlah. Kena ikut. Cikgu, saya perasan sebelah P ni ada titik, yang ini tiada titik. Saya lupa. Sepatutnya ada titik. Sebab saya laminate. Dah habis laminate baru perasan tak ada titik. Jadi biar ajalah ya. Okey. Okey. Kemudian dalam peta ni, okey, kita belum letak rumah lagi. Nak try letak rumah. Okay. Tengok mana peta tadi. Sekejap saya ambil buku teks. Okay. Okay. Ada rumah dalam peta ni, cikgu? Pertempatan. Pertempatan ada. Nanti ya tengok tengok peta ni. Okey, sementara cikgu tengok peta ni, cikgu, saya dia fahamkan ada satu lagi video special yang cikgu sediakan untuk kami. Boleh. Okey, jom kita tengok dulu video tu. Didik TV KPM. Terdapat banyak kebaikan yang kita boleh perolehi jika kita mempelajari peta Malaysia. Antaranya ialah kita dapat mengetahui setiap nama negara dalam Malaysia dan kita dapat mengetahui setiap kedudukan dalam negara Malaysia dengan lebih spesifik. Yang kedua, kita dapat menambah ilmu pengetahuan. Dan yang ketiga, kita juga dapat memudahkan sesuatu perancangan ataupun perjalanan yang telah ditetapkan. Peta ialah sesuatu yang kompleks dan diterjemahkan dalam grafik yang menarik. Dengan mempelajari peta, dapat membantu kita menggambarkan sesuatu tempat, bandar dan negeri yang lain. Peta ialah sesuatu yang amat berguna sebagai alat untuk bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Seterusnya, dengan mempelajari peta juga, mampu menyelamatkan hidup kita dari kecemasan mencari dunia. Antara kebaikan belajar peta Malaysia ialah, yang pertama, kita dapat mengetahui di manakah tempat kita dilahirkan di Malaysia. Dan yang kedua, kita juga dapat melakar peta Malaysia dengan lebih baik. Dan yang ketiga, kita juga dapat mengetahui kemudahan setiap negeri di Malaysia. Didik TV KPM. Okey, baik, itu dia rumusan daripada murid-murid tentang apa tu geografi dan juga topik kita pada hari ini. Yeah. Cikgu tadi cikgu kata nak tunjuk pertempatan. Okey, jadi dah diletakkan pertempatan-pertempatan dan yang terakhir istimewa kita bagi pada host untuk letakkan. Okay. Saya nak letak dekat mana? Saya nak bagi dia berjiran lah cikgu, boleh? Ya, yeah, boleh. Kalau seorang tak jauh pun boleh kan? Boleh tapi tak kenalah dengan gambaran. Kena ikut lah. Kena ikut. Baik, kalau macam tu saya nak letak di sini lah bagi dia berjiran. Ya, yeah, betul. Okey. Itulah dia lengkaplah kita punya peta. Okey, cikgu sedikit kata-kata akhir kepada mereka di rumah dan juga kepada semua murid-murid tentang geografi ni. Baik, pertamanya geografi ni satu pelajaran yang menarik, sangat-sangat menarik sebab dia tentang dunia, dia tentang keadaan semula jadi dan sebagainya. Jadi kebaikan belajar petalaka ni, jadi kalau kita pergi mana-mana kita tak sesat. Sebab kita tahu mana duduknya. Betul? Kita pun selalu tengok tengok apa tu peta dalam phone kan, kalau kita nak pergi mana-mana. Jadi pelajarilah ini, kemudian pelajarilah juga tentang Malaysia sebab inilah negara kita. Kita tak ada negara lain yang kita boleh pergi selain daripada sinilah tanah tumpah darah kita. Ya, betul. Itu dia. Terima kasih Cikgu Wan Syah dan juga kepada semua murid-murid di Google Meet. Terima kasih kerana sertai kami di kelas hari ini. Semoga mendapat ilmu yang bermanfaat dan juga macam Cikgu Wan Syah katalah, kalau bukan kita yang belajar tentang negara kita, siapa lagi? Kerana inilah Malaysia, tanah tumpah darahku. Ya, betul. Berbanggalah menjadi rakyat Malaysia yang sangat kaya dengan pelbagai hasil bumi juga, kan Cikgu? Betul. Okey, dengar. Jadi fahamkan, kita nak ending ni, ada sedikit joget-joget ni. Dah gerak-gerak dah ni. Gerak-gerak dah ni. Okey, seperti biasa.
kasih kepada anda di rumah. Jangan lupa untuk menyaksikan Teroka di hari esok pula. Nak tahu siapakah gurunya, mata pelajaran apa, siapa? Jangan lupa untuk tonton Teroka esok hanya di Didik TV KPM di jam 11 pagi. Okey, ayo kita. Ya. Cikgu, kita akhiri dengan joget-joget. Mana kami sini? Ada. Saya melenggang dengan tari lenggang. Kalau baik hati nanti orang pun sayang. Melenggang, kalau baik hati nanti orang pun sayang. Melaka ke negeri.